Alfa Bravo masuk. Jangan lupa share GPS. Tak ada GPS. Ikut saja, over. Roger. Jom gerak. Dah lama tak balik raya kampung. Keluarga Tok Wan ni kaki konvoi. Lagi-lagi bila nak pergi beraya rumah saudara. Tapi tiap-tiap tahun selalu tak komplit. Yalah, adik-beradik Tok Wan ada 10 tau. Weh, smart tu hang ni. Hang lagi smart. Hey, nak mama bagi polis ke? So, mission tahun ni kena make sure beraya semua rumah. Hai, menyailah kita. Ah, sabar dah. Sama. Oh, lolo. Start dah, jejak kasih. Jom semua. Banyak lagi rumah nak pergi. Over. Sorry, eh. Nanti tak sempat nak bagi rumah orang lain. Jom, Tok. Ah, Raya Express ni. Makan-makan, gosip, lepas tu zas. On the way. Over. Eh, Tok, kami tak tahu jalan. Hampir straight, ada simpang 4. Saat ni, Han nampak rumah. Depan ada bot. Ha? Bot? Rumah nombor 3. Tak, macam nak ada raya? Cuk, ikut pangkat. Adik comel ni makcik tau. Yang jaya ni pula. Pucu pun nak. Anak buah. Mai salam, Tok Nek. Tak pernah jumpa ni. Ni anak siapa ni? Anak Wansyah. Ha? Standard lah konvoi. Ada je nak menyelit ikut. Jom. Silakan you all. Tok. Dah satu Malaysia kita round ni. Bagi minyak ni, Zek. Betul ke Tok tahu jalan? Tahu. Rumah ni challenging sikit. Kita hantar okey lah. Hampir boleh, Nabila. Ha? Abang Ari, ni pasal apa abang kadup si dah berjalan ni? Mai, mai, mai. Nabila, cancel order. Halah rumah. Over. Malunya. Sat. Wan, gimana lagi ni? Tinggal beli jajan, Sat. Sedapnya. Ha, kan elok, Chef? Kokum kap. Next, rumah Nek Jah. Ya. Jom lekat, kita ada tiga rumah lagi.